بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدًا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته dan pertama saya ucapkan kepada a uh, majlis uh, cikgu Anwar bin Cik Hussein yang dihormati uh, panel kita pada hari ini sahibus samaha uh, profesor Datuk Arif Pekasa Dr Muhammad Asri bin Zainul Abidin yang berusaha cikgu Syaiful Fairus bin Syahidan guru besar Sekolah Kebangsaan Beseri yang berbahagia Encik Zahari bin Ismail yang dipertua PIBG Sekolah Kebangsaan Beseri, Yang berbahagia Encik Mat Safar bin Sa'ad, Pengerusi Alumni Sekolah Kebangsaan Beseri, barisan uh, pentadbir Sekolah Kebangsaan Beseri, test test, barisan ahli jawatankuasa PIBG Sekolah Beseri, pegawai uh, Jabatan Mufti Negeri Perlis, uh, pengerusi masjid di uh, sekitar uh, Beseri dan pesarah-pesarah guru-guru uh, barisan pendidik uh, sekolah kebangsaan Beseri Ibu bapa, anak-anak sekolah kebangsaan Beseri dan seterusnya hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian dan tidak lupa juga di sini saya nampak uh, ahli jawatankuasa negeri Perlis uh, Dr uh, Akram alhamdulillah dan uh, syukur kehadat Ilahi pada hari ini uh, sempurna Sambutan 100 tahun Sekolah Kebangsaan berseri pada tahun 2024 Kita telah disatukan dalam satu majlis yang Masya Allah Walaupun dalam keadaan suasana hujan Tapi tuan-tuan, puan-puan masih datang untuk mendengar pengisian pada malam ini Dan saya ucapkan tahniah Dan juga terima kasih kepada pihak sekolah kerana sudi melibatkan Jabatan Mufti Negeri Perlis uh, untuk bersama-sama dalam sambutan uh, pada hari ini dalam <t> lah <jarahlah> pertama sekali saya sepentas uh, dengan bos saya sendiri dan saya rasa saya tak perlu perkenalkan dah uh, dan memang namanya sering menjadi bualan lah anak-anak uh, lagi pada kebelakangan ni uh, menjadi panas masya-Allah uh, jadi saya rasa kita teruslah uh, kepada topik per perbincangan uh, kita pada malam ini uh, sebelum tu apa khabar Datuk Oh, Tidak pun, eh, bos. Okay, okay. Jadi berbalik kepada topik uh, perbincangan kita pada malam ini. Uh, seperti mana kita tahu, kita punya uh, peranan sebagai ibu bapa ni. Dia bukan sahaja uh, kita memberi kasih sayang, tetapi kita juga sebagai ibu bapa menjadi uh, orang kata peranan penting lah. Uh, untuk uh, menjadi cerminan uh, bagi anak-anak kita dalam uh, menjadi insan yang berguna, berahlak mulia Dan juga uh, menjadikan atau membimbing anak-anak kita untuk berjaya di dunia dan juga di akhirat uh, Jadi mudah-mudahan dengan kehadiran mufti pada hari ini akan memberikan lagi pencerahan tentang bagaimana ibu bapa boleh memainkan Peranan yang sangat penting Terutama sekali kita Untuk sasih diri kita lah terlebih dahulu Dan seterusnya anak-anak Akan mencontohi dan Anak-anak juga kebanyakannya Dia akan lihat Bermula daripada rumah jadi pentinglah Untuk kita sama-sama Mempelajari daripada Datuk Mufti pada hari ini Dan sebelum saya mulakan Izinkan saya Dua rangkap pantun Datuk Okey, indah sungguh bunga di taman, harum mewangi di tepi jalan. Ibu bapa jadi teladan, menjadi ikutan sepanjang zaman. Okey, satu lagi rangkap Datuk. Dalam suasana penuh hikmah, kita berkumpul berbagi pandangan soalan sudah di tangan. Ha, uh, InsyaAllah mufti di sini sedia memberi jawapan. Ha, uh, InsyaAllah. Nah. Okey, uh, jadi Datuk uh, bersedia dan seperti sedia maklumlah uh, saya, kita punya format pada hari ini kita akan uh, berbicara beberapa soalan dan uh, selepas kita ikutlah kepada kalau ada kelapangan waktu kita akan buka juga untuk audien bertanyakan soalan dan sebelum kita mulakan bicara saya ucap alu-alukan juga kepada penonton uh, secara langsung eh uh, daripada Promedia Tajdid uh, pada hari ini dan baiklah Datuk tanpa melengahkan masa uh, kita masuklah kepada orang kata tajuk kita pada hari ini ada suara sunnah juga cara nak suara sunnah tak ada ha, okey uh, Promedia Tajdid uh, langsung pada hari inilah okey jadi uh, memandangkan uh, topik yang diberikan pada malam ini adalah berkaitan dengan cerminan uh, ibu bapa itu adalah cerminan anak-anak jadi rasanya tak lengkaplah ha, sebelum kita masuk topik itu kita tak tahu Apa yang dimaksudkan dengan cerminan ha, Jadi saya memohon uh, pandangan yang berbahagia Datuk lah uh, Untuk terangkan apa yang dimaksudkan dengan ibu bapa itu Sebagai cerminan anak-anak ha, Dipersilakan Datuk Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Uh, cikgu apa tadi? Cikgu Anwar. Anwar. Cikgu Anwar uh, sebagai pengerusi moderator Ustazah Faizah daripada jabat saya. Um gol besar Ustazah Fairuz yang dipertua PIBG, Cik Zahari Pengurusi alumni sekolah Mak Safar uh, Barisan pentadbiran sekolah Juga pada sahabat saya Profesor Madia uh, Dr. Muhammad Akram Dahlan Yang juga merupakan ahli jatankuasa fatwa negeri Perlis Dan juga ahli jatankuasa keuangan Saya rasa macam jauh tak apa nak nampak Saya masih di sini boleh Ah, uh, Nampak tuan-tuan pun jauh sampai ke hujung. Boleh dengar suara saya ke sampai sana? Yang belakang dengar, okey. Dengar suara. Kau tak berapa? Ha? Jelas ke tidak jelas? Ha? J jawab kuat sikit hujan-hujan ni. <laughs> jelas ke tak jelas? Ha. Uh. Okey. Kita sembang macam adik-beradik. Saya pun tak mau sembang tinggi-tinggi sangat. Ini satu tajuk yang sukar berhubung dengan mendidik anak-anak Kerana di dalam rekod dalam sejarah manusia ni anak nabi pun ada yang tak jadi. Betul tak? Betul. Anak Nabi Nuh tak jadi menderhaka kepada bapaknya dan ada rekod anak orang yang menentang nabi anak Abu Jahal Ikrimah bin Abi Jahal masuk Islam jadi sahabat nabi jadi ini adalah satu bab yang kena dengar elok-elok bahasa kita ni kena dengar elok-elok yang pertama bila kita cakap bab ni kita semua, saya sendiri nak cakap ni seriau. Bimbang. Pasal semua pakai ada anak. Betul tak? Banyak kita sebut la hawla wa la quwata illa billah. Tak ada daya dan tidak ada upaya melainkan dengan Allah Ta'ala. Bukan mudah urusan mendidik anaknya. Okey. Cumanya di dalam Al-Quran, dalam sunnah Nabi, dia ajar cara didik anak. Bila kita amalkan, mudah-mudahan kita berjaya. Tapi ada ada orang amalkan tapi tak berjaya. Ada juga. Bukan kerana apa yang Quran sebut tu tak betul. Tapi kerana anak kita tu sendiri manusia. Dia ada pilihan dia. Walaupun benda elok diberikan pada dia, kalau dia pilih juga yang tak elok, maka akhirnya jadi yang tak elok. Itu dulu kita kena faham. Macam dengan ubat. Orang kata tak makan ubat. Macam orang kata buat apa nak elok bahaya, nak pakai to topi keledar lah Umpamanya mudah. Buat apa nak pakai topi keledar? Kalau nak mati, dia mati juga. Kita tak boleh cakap macam tu kita ambil lang dulu langkah perlindungan. Kemudian kalau accident ada tak yang pakai topi keledar meninggal, ada lah juga. Tapi secara teorinya banyak yang pakai itu selamat. Saya nak pergi faham itu dulu. Satgi tuan-tuan kata anak nabi pun ada yang tak jadi. Ha. Anak tok guru pun ada yang tak jadi. Ha. Supaya kita jelas dalam hal yang seperti ini. Sebelum nak cerita cerminan-cerminan ni, kan? Cerminan ni tajuk sekolah ni bagi. Tapi saya nak sebut satu hal. Solehnya ibu bapa ni, bagusnya ibu bapa ni, banyak berdoa ibu bapa ni, banyak solat ibu bapa memberi kesan juga kepada anak-anak. Itu dulu. Hari ini hari apa? Hari apa ni? Hari Jumaat. Ni dah masuk Sabtu lah bila masuk Maghrib masuk waktu. Hari Jumaat biasanya kita baca Suratul -ba. Kahf. Suratul Kahf. Dalam Suratul Kahf ada cerita yang Nabi Khidir dia bunuh budak dia dia tebuk kapal dia bunuh budak dan dia baiki dinding. Ingat tak? Yang baiki dinding tu Nabi Khidir bagi jawapan kepada Nabi Musa alaihi salam. Pasal apa dia baiki dinding tu? Yang Nabi Musa heran nak pergi baiki buat apa dia pun bukan duk layan sangat kita main ni. Kata Nabi Khidir wa amal jidaru Fakana li yatimain fil madina wa kana tahtahu kanzun lahumah wa kana abuhuma salihah. Fa aradu rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Apa maksud dia? Dia kata ada pun dinding itu. Dinding tu. Hak dia tolong perbetul itu. Dia untuk dua orang anak yatim di bandar ni. Di gulamaini yatimaini fil madina. Yatimaini fil madina. Wa tahtahu kanzul lahumah. Bawah dia tu ada harta yang tersimpan untuk dua orang anak yatim. Ha saya nak ambil hak ujung tangan ni. Wa kana abuhuma salihah dan bapa mereka berdua itu orang soleh. Bapa dah tak ada dah. Dia dah jadi yatim. Bapa tu orang soleh. Wa arada rabbuka an yablugha asyuddahuma. Tuhanmu mahu supaya dua-dua orang ni membesar. Wa yastakhrija kanzuhuma. Dia keluarkan harta tu rahmatan min rabbik sebagai satu rahmat daripada Tuhan. Maksudnya kerana bapak dia yang soleh dulu yang dah meninggal Tuhan simpan harta untuk anak dia. Faham tak tuan-tuan? Kadang-kadang mak bapak yang soleh tu meninggal dah pun. Tapi doa dia untuk anak-anak dia. Harapan dia untuk anak-anak dia. Allah Taala simpan Walaupun mak bapak dah duduk dalam kubur tapi hasil kebaikan kesolehan doa ibu bapa harapan ibu bapa tersimpan untuk anak-anak 20 tahun bapak dia meninggal 20 tahun ibu dia meninggal dia tengok dia dapat rahmat itu ini dia tersyukur barangkali dia tak perasan sebahagian yang kita perolehi ini adalah hasil daripada doa ibu bapa kita yang soleh untuk kita di tengah malam dalam tahajud mereka dalam sujud mereka ketika mereka salat depa mereka doa untuk kita kita mengutip hasilnya wa kana abuhuma salihah kedua ibu bapaknya mereka itu salih ini saya nak sebut supaya kita tahu Allah tidak mensia-siakan amalan kita soleh boleh bahagian kepada anak-anak kita kadang-kadang sebahagian daripada doa rezeki yang kita minta siang malam pagi petang tak mai ke kita dia turun mai kepada anak-anak kita wa kana abuhuma salih bapa yang soleh dalam sebahagian ahli sejarah menyebut Omar bin Abdul Aziz Omar bin Abdul Aziz ni Khalifah Kerajaan Bani Umayyah Khalifah yang salih Mungkin sebahagian yang mengaji ni Dia tahulah Omar bin Abdul Aziz Dia bila jadi Khalifah Dia zuhud Dia tak ambil harta negara Jadi dia tak banyak duit Dia tak banyak harta Ada orang kata kat dia Susah hati macam mana bila kau tak ada nanti Anak-anak khalifah-khalifah sebelum ini Banyak harta mereka Anak-anak kau nampak kau tak mewarisi apa-apa pun Pasal dia tak banyak harta Dia tak ambil rasuah Dia tak ambil harta negara Dia kata Wa amma awladi In kanu salihin Fallahu yatawalla salihin Adapun anak-anak aku jika mereka saleh, Allah menguruskan urusan orang-orang yang saleh. Itu ada dalam Quran. Allah menguruskan urusan orang-orang yang saleh. Itu dulu saya nak sebut pada tuan-tuan. Ha? Itu dulu saya nak sebut tuan-tuan. Dan Nabi SAW nak bagi kena dengan soalan tu. Yang tu Nabi sebut dalam hadis yang diruayatkan oleh Imam Bukhari. Kebanyakan kita duk dengar dah daripada kecil kullu mauludin yuladu ala alfitrah. Semua anak lahir atas fitrah. Fitrah ni dia tak tahu dia asalnya fitrah ni dia lahir atas belah nak elok, belah Islam. Belah nak taat kepada Allah Taala. Belah nak ikut yang elok. Nabi kata fa abawahu yuhawidanihi au yumajjis yunasiranihi au yumajjisani mak bapak dia lah yang jadikan dia yahudi jadikan dia kristian atau jadikan dia majusi nabi tak kata jadikan dia islam sebab kalau dibiar lahir manusia memang dia nak pada islam dia lahir-lahir dia tak tahu apa anak kita yang di belakang tu kalaulah dia bercakap elok dia ikut bahasa di rumah dia tapi kalau bapak dia kaki mencarut, dia memang mencarut. Kalau bapak dia panggil orang dengan maki hamun, itulah perkataan yang masuk ke dalam anak-anak kita. Kalau mak dia apa sikit melatah terkejut ke, mencarut, macam itulah anak dia. Sebab itu kalau dalam keluarga tak tahu macam mana nak sebut perkataan yang tak elok, tak pernah. Maka kita pun dapati anak-anak tak akan dia mungkin tahu dia ambil daripada luar. Bukan dia ambil daripada dalam keluarga. Perkataan ini penting. Hari ini juga khutbah tentang kebersihan diri. Kadang-kadang nak kena bagi tahu benda-benda yang basic. Mak bapak ni dia rasa tak ada apa. Dan dia cakap dengan anak-anak dia. Dia cakap bahasa kasar. Bahasa kasar orang kata. orang tua-tua kata ikut nak terbit. Kan? Ikut nak keluar daripada mulut. Dan anak ni dia rakam. Kerana dia asalnya boleh dicorakkan. Ayat anak kita, kita orang utara. Orang perleh. Anak kita dia cakap perleh. Tak adalah dia tu orang perleh. Tiba-tiba anak dia sorang-sorang cakap Kelantan. Kita tak tahu. Kita saya cakap perleh. Suami saya cakap perleh. Tapi anak saya cakap Kelantan. Itu ah, memang peliklah. Sebab dia mesti kan cikok ikut bahasa kita. Orang Pening cakap bahasa Pening. Anak orang Kelantan cakap Kelana kerana itu dia panggil Arab kata Luratul Um. Cakap bahasa mulut mak. Cakap daripada bahasa ibu. Mother tongue. Mother tongue ni bahasa lah. Dia bukan saja anak yang lahiran keluarga Melayu cakap Melayu anak yang lahir dalam keluarga Arab cakap Arab. Tapi anak yang lahir dalam keluarga Melayu dia akan cakap Melayu macam ibu bapa dia cakap kalau dia hidup dengan ibu bapa dia. Kalau ibu bapa dia kaki maki hamun, demikianlah anak dia. Sebab itu tuan-tuan kalau tengok anak kita bahasa tak elok, kita kata hang ni mai mana cakap macam ni ni. Kita kena tengok sama ada mai daripada kita atau mai daripada bapa kita saya contohlah, bukanlah saya dalam family dulu ayah saya tak benarkan kami cakap hang tak boleh, hang tak boleh tak boleh cakap dengan adik-beradik ni hang hang tak boleh, hang kena marah sama ada sebut nama sendiri sebut pangkat yang diberi uh, Angah ke uh, Along ke hang tak boleh jadi sampai besar tak ada perkataan hang ni hang ni boleh di sekolah Pergi sekolah baru pulak. Masa awal nak cakap hang dengan kawan tu rasa takut. Macam, eh boleh cakap hang ni. Pasal ayah tak cakap hang, cakap hang. Jangan cakap hang. Tak boleh cakap hang. Mak pun tak pergi. Eh, siapa, siapa cakap hang? Tak. Maksud demikian sehingga kita rasa bersalah apabila kita cakap bahasa tu. Dan bila dah besar sikit boleh cakap hang tu rasa macam dapat lesen tu. Kan? Demikian... Keluarga menjadi cerminan kepada seseorang yang membesar. Ini kita sembang. Macam itulah tuan. Baiki bahasa. Baiki kejadian dalam rumah. Bila main time orang azan. Eh, seluruh kat seorang orang azan. Anak-anak akan -anak lekat. Beradab menghormati ta'zim syair Allah dia panggil membesarkan syiar Allah tapi kalau azan pun gedebum gedebam gedebum gedebam tak peduli macam itulah dia membesar hatta lah masalah tutup aurat kalau mak, mak tu tengok orang orang-orang ambil tudung ambil tudung demikianlah anak-anak membesar tapi kalau mak pun tak kisah Kadang-kadang tudung lekat Kadang-kadang tudung tak lekat Demikianlah anak-anak Sebab itu Kita bertanggungjawab Kepada pendidikan anak-anak kita Tuan-tuan dan perempuan Panjang ni saya jawab ni sikit Muka dimah tak apa Sekejap tu, tuan, tuan boleh tanya soalan tu Kalau setakat bela anak ni Bela anak lah bahasa untara ni Kan Semua orang bela anak Kucing pun bela anak. Apa lagi? Kuda pun bela anak. Sebut binatang yang standard-standard sikit lah. Harimau pun bela anak. Orang yang tak Muslim pun bela anak juga. Yang ni membesarkan anak. Apa beza kita dengan yang lain? Kalau semua tanggungjawab ibu bapa bagi makan, Haiwan bagi makan, ibu yang tak beriman pun bagi makan. Apa beza kita dengan yang lain? Sebagai mak bapak muslim ni, yang kata orang Islam ni, apa beza dia? Beza dia, kita membesarkan anak-anak kita supaya mereka ni penghujung dia kita nak bagi masuk syurga. Penghujung dia nak bagi masuk syurga. Bukan sekadar penghujung dia nak bagi berjaya periksa SPM. Aku ni kira niat aku nak bagi hang boleh masuk universiti. Orang bukan Islam lagi hebat universiti dia masuk. Aku ni bukan apa nak bagi besok hangpa mudah ada rezeki. Orang lain lebih kaya pada kita pun ramai. Tapi aku nak pastikan hangpa hidup betul di dunia dan selamat di akhirat. Yang tu orang Islam. Yang tu orang Islam. Okey, yang tu dulu. Satgi saya sambung soalan lain pula. Tuan-tuan boleh faham ke ni? Boleh faham ke? Jelas ke surah saya belakang ni? Okey, terima kasih. Okey, test. Okey. Alhamdulillah, uh, terima kasih Datuk atas uh, pencerahan uh, sebentar tadi dan saya tertarik dengan uh, cerita yang dibawakan oleh Datuk daripada surah Al-Kahfi. Maksudnya, kesolehan kita pada hari ini Kebarangkalian bukan daripada kita semata-mata. Barangkali ianya adalah daripada doa mak ayah kita yang soleh. Jadi kalau kita nak kan, anak-anak kita menjadi soleh, kita kena kekalkan kesolehan tersebut dan kita juga perlu menjadi soleh. Ha, Insyaallah mudah-mudahan anak-anak cucu-cucu kita akan menjadi soleh. Insyaallah. Okey, baik saya terus ni datuk, saya teruskan kepada soalan yang kedua berhubung lagi mendidik anak-anak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh teladan yang paling sempurna. Jadi, uh, bolehkah uh, Datuk terangkan kepada kita uh, bagaimanakah cara yang terbaik untuk kita ibu bapa mendidik anak-anak mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silakan Datuk. Okey tuan-tuan. Saya ni mau berjalan di situ baru okey. Ah, ha, boleh? tak apa nampak ni takut saya berjalan yang belakang tak nampak ha ha okey. saya tak uh, saya tak mau jawab soalan tu macam universiti jawab tapi saya nak nak bagi gambaran kita orang kampung ni kan law ni musim hujan ni eh. tuan-tuan bayangkan kalau hujan ni eh, kita duduk di rumah kita tahu anak kita ni daripada satu tempat. Hujan lebat. Naik motosikal. Naik motor lah. Kita kata. Naik motosikal. Saya cakap standard sikit lah. Pasal ada rakaman ni. Sebagai hak negeri lain ni. Indonesia apa ni. Mereka tak faham bahasa saya. Naik motosikal. 20 ataupun 50 kilometer naik motosikal. Dalam hujan. Kita tahu jalan pun gelap. Kita mak ni duk tunggu di rumah ni anak tak sampai lagi. Dan kita tahu dengan lopak, dengan bahaya, dengan ada macam-macam ancaman di jalan itu. Apa perasaan kita sementara duk tunggu anak kita sampai? Apa perasaan kita? Apa perasaan kita tuan-tuan? Susah hati kan. Budak ni tak sampai lagi ke? Telefon tak angkat. Okey, ke satgi kod motor habis minyak Dia fikir nak ambil minyak tang mana takut satgi jatuh dalam longkang ke takut satgi orang pi rompak ke diletak tang mana-mana takut satgi ada aksiden ke itu perasaan seorang ibu dan bapa apabila tahu anak dia melalui satu perjalanan yang panjang dan bahaya dalam keadaan yang bahaya. Hidup kita ni satu perjalanan. Anak kita lalui ni macam mana yang kita lalui. Dan bahaya dalam hidup ni. Hujung kehidupan ini boleh jadi selamat, boleh jadi tidak selamat. Kita patut susah hati macam kita susah hati hal itulah tentang anak-anak kita. Ibu bapa. Anak aku ni tahu ke semayang bang dia betul ke? Anak aku ni solat ke? Anak aku ni dia buat yang halal betul ke dia elak yang haram? Mesti susah hati. Itu yang Allah sebut dalam surah At-Tahrim. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang yang beriman Jaga diri kamu Dan kaum keluarga kamu Daripada neraka Kalau kita ni Tahu bahaya Satu, satu tempat Kita tahu bahaya Kita tentulah Ataupun kita pernah tengok Misalnya aksiden Satu jalan tu Berapa orang dah ayah tengok Aksiden dan takut Ayah cukup risau bila kau lalu jalan tu. Kerana kita tahu bahaya tu. Kalau kita tahu betapa bahayanya, berapa azabnya neraka dan betapa perlunya nikmatnya syurga, kita akan susah hati pada anak kita. Jika dia tak sampai syurga, dia sampai kena neraka. Itu ibu bapa dalam hidup ni. Kalau dia benar-benar bertanggungjawab. Itu satu. Yang kedua, saya nak sebut. Tuan, -tuan dan perempuan sekalian. Siapa dia yang anak-anak dia dah besar lah. Dah ada yang pergi kerja lah. Ada di sini. Boleh angkat tangan. Ada anak yang kerja. Kerja. Siapa dia yang raya-raya duduk balik rumah mak bapak. Angkat tangan. Tak balik. Sampai hati tuan-tuan tu. -tuan. Balik, balik tak? Ya? Bila orang jadi, kita tahulah saya pun belum ada anak kahwin lagi. Tapi maksudnya, kita tahulah ibu bapa kita. Bila hari raya, dia nak tunggu anak-anak balik. Sebahagian tu dia masak, dia apa, dia tengok kot tingkap. Dia duduk tengok, dia duduk tanya khabar. Am balik tak balik ni? Bukan pasal apa sangat. Kerana dia ingin berimpun dengan anak-anak. Makan balik apa yang pernah dia bagi anak-anak dia makan. Tengok balik biji mata setiap anak-anak dia yang ada. Walaupun dia tu pun kadang-kadang tak larat dah. Tapi itulah nikmat kegembiraan dapat berhimpun semula. Anak-anak pun balik berhimpun, kadang duduk sembang-sembang satgi dan sehari tak dan sehari duk fikir ni nak kena balik dah esok ni nak masuk kerja balik, macam lah. Gembira pun tak habis tapi boleh duduk pagi raya 2 3 jam, makan ataupun sehari nikmat besar bagi ibu bapa. Betul tak? Tuan, -tuan tempat yang paling nikmat dalam dunia ni tak ada semuanya sementara orang kaya orang duduk di istana semuanya sementara dia ni amat sad betul ada masalah tu dia kita tengok duit banyak dia ada sakit yang tu orang kaya pun ada masalah anak orang miskin pun ada orang kaya pun pening dengan anak-anak pening dengan bini orang miskin pun sama satu tempat je yang tak ada masalah. Di mana yang tak ada masalah? Di mana tak ada masalah? Wah, oh, dia langsung jawab. Anak-anak kita pula. Syurga tak ada masalah. Semua kita ni, anak-anak kita ni. Mak bapak kita. Kalau kita dapat berimpun balik. Mak kita, suami kita. Anak-anak kita, adik-beradik kita. Semua orang yang kita sayang dengan wajah yang tersenyum. Tak ada lagi susah hati nak pergi kerja. Tak ada lagi susah hati duit tak ada. Semuanya tersenyum bahagia gembira. Berhimpun bersama-sama. Dan tak ada lagi kekangan masa. Hanyalah di syurga. Kalau kita dapat berhimpun di syurga. Itu adalah nikmat yang paling besar. تهنئت الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين امنوا ربنا وسعت كل شيء رحمه وعلما فاغفر الذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim Tuhan kata malaikat yang tanggung arash Allah Ta'ala dan yang semua yang berada tu Yusabbihuna bihamdi rabbihim sentiasa bertasbih puji Tuhan. Wayu'minuna bih beriman dengan Allah Taala. Wayastaghfiruna lilladheena amanu dan sentiasa duk minta Allah Taala ampun kepada orang-orang yang beriman. Dan mereka kata wahai Tuhan kami ampunlah orang-orang yang telah bertaubat dan mengikut jalan-Mu dan selamatkan mereka daripada azab neraka jahim. Wahai Tuhan, masukkanlah mereka ke dalam syurga aden. Mereka dan orang-orang yang soleh di kalangan bapa-bapa mereka. Isteri-isteri mereka. Zuriat keturunan mereka. Tuan-tuan, ini doa malaikat untuk orang soleh. Doa malaikat. Kita di dunia ni tambah dunia media sosial tuan-tuan. Sekarang ni orang terpengaruh tengok macam-macam Allah -macam, kereta hebat, rumah hebat, makanan hebat. Sengah orang tu dia kata aku ni tengok saja. Kita tak tengok saja. Jika kita beriman, kita akan dapat nikmat yang jauh lebih hebat daripada itu di dalam syurga. Dunia tak ada apa-apa. Lebih hebatnya apabila kita dapat menghimpunkan kita anak-anak kita, suami kita, mak bapak kita tersenyum dan ketawa bersama di dalam syurga. Yang inilah kemuncak kita. Saya tak mau pergi lagi. Sekejap lagi kita cerita hat kok dunia ni. Saya nak pergi kepada ini adalah target yang paling besar dalam keluarga. Tengok muka anak-anak kita macam mana kita tengok dia di dunia. Kita ingin tengok dia di syurga. Kena boleh masuk syurga lah. Berdoa pada Allah Ta'ala dan berusaha. Tengok suami kita. Kita ingin supaya bersama dengan dia. Kalau dia salah ada jumpa orang perempuan yang kita tak mau Tak mau ada tu. Kalau saya masuk, suami saya tak bayar Tapi lagi tu, dia tak cakap. Kita lagi dengan suami, dia, dia tak mau. Tapi mudah-mudahan kita bukan yang tu lah. Eh? Okay? Suami Adik-beradik kita. Mok kita yang kita sayang. Allah mimpunkan kita semuanya. Dalam dunia ni mungkin ada yang sakit, yang tak sempat balik, yang miskin, yang banyak masalah. Tapi ada tempat untuk kita bahagia Ini target terbesar Yang jadi tu Yang jadi mak Yang jadi bapa Ini Berapa orang telah doa pada anak dia Supaya masuk universiti Anak dia dapat yang itu Anak dia balik hari raya Anak dia dapat balik musim ni Yang cuti jauh balik ke rumah Tapi sebahagian orang lupa untuk berdoa supaya diri dia, keluarga dia, berhimpun di dalam syurga. Doa. Kita, kita dan keluarga kita di dalam syurga. Ini kebahagiaan. Bagi orang-orang yang beriman. So, itu pendidikan. Itulah yang Nabi tanam dalam fikiran para sahabat dan keluarga. Dunia memang ada susah sikit. Nak jadi ahli syurga tak boleh lah. Orang dah pergi semayang subuh, dia duduk tidur sampai cerah matahari. Kena suruh anak kita bangun. Kena suruh dia salat. Suruh suami kita bangun. Suami kena kejut isteri. Anak-anak menunaikan salat. Mulakan hari dengan betul. Sebahagian orang, pak tak ke mana. Bangun-bangun pagi, Isak rokok dulu. Ada bangun-bangun pagi -bangun buka mata maki orang dulu pun ada Agama ajar kesantunan hidup, keberkatan. Bangun pagi, tasbih, puja dan puji Allah. Bangun awal bagi segar. Solat dulu sebelum subuh. Solat sunat, solat tahajud. Bersiap diri, pergi ke masjid, bagi sihat. Sebagai orang ni Penyakit badan dia Digunakan entah apa-apa Biar badan Allah bagi kesihatan Berkat orang-orang yang pergi ke masjid Dan seumpamanya Allah bagi kesihatan Pergi ke masjid Solat berjamaah Keluar daripada masjid Lepas tu bertasbih Berzikir Berdoa Kemudian keluar pergi kerja Ajak anak-anak keluar daripada rumah Allah berkati dan rahmati kehidupan kita. Kalau kita pun tidur, saya duduk pergi kayuh basikal, kadang-kadang macam-macam dah jumpa. Bukan kata buku 10, buku 12 pun duduk selimut lagi. Kadang-kadang kita takut kita ni, tuan-tuan dan perempuan, di dunia pun tak dapat elok, di akhirat na'udzubillah. Orang yang menjauhkan diri pada agama ini, Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka. Siapa yang berpaling daripada mengingati Allah, bagi dia itu kehidupan yang sempit. Otak sempit tengok bini gaduh nak marah. Isteri tengok suami serabut, tengok anak-anak naik angin. Nak cakap dengan anak-anak panah baran. Anak-anak tengok dia pun cakap sikit, angin naik. Kesemuanya itu kehidupan yang sempit. Tak payah dia try lah pi melancung ke, pi tengok duduk tepi bendang ke, sedut udara tak payah. Dia Allah telah jadikan kehidupannya sempit. Ubatnya ialah beriman. Zikir, solat, sujud pada Allah, minta ampun ke Allah, minta Allah lapangkan kehidupan. Beri keberkatan pada diri dan keluarga. Ini ubat kepada hidup. Dan hidup ni sementara. Apabila Allah berkati umur, banyak benda yang kita buat, Allah jadikan dia berkesan. Kalau Allah tak berkat, macam-macam. Setiap hari bangun, dia komen. Orang, lain pada orang utara tak tahu. Maksud dia komplain. Belak aku ni susah, daripada muda, susah macam ni. Buat pun tak jadi. Kerja pun rezeki tak mai, tak tahulah nak buat macam mana. Tak dapat bersyukur, tak dapat nikmat. Balik semak keluarga kita. Tengok apa yang berlaku dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan Allah berkati hidup kita. Tak ada orang yang rapat kepada Allah, Allah sempitkan hidup dia, tak ada. Walaupun tuan-tuan tengok gaji tak naik, rumah yang tu juga tapi bila dia rapat kepada Allah Allah lapangkan untuk dia apa yang dia tak lapangkan pada orang yang jauh daripada dia. Lebih banyak dia berzikir, lebih banyak dia beristighfar, lebih lapang kehidupan dia. Ini janji Allah. Dia tak mungkir pada janji. Ha? Tonton tuan -tuan faham tuan-tuan. Jelas tak? Dengar dengar tak lah belakang? Okey, terima kasih. Ada lagi soalan Sekejap kita bagi mereka tanya Sekejap lagi hujan Sekejap seraya rumah mereka nak balik Sekejap hujan Okey Terima kasih Datuk atas penjelasan uh, Sebentar tadi Yang mana uh, Kalau kita teringin uh, berkumpul, uh, Seronok berkumpul di dunia Jadi kita berharap mudah-mudahan Kita akan dapat berkumpul di syurga Tapi ikut uh, Seperti mana uh, Sunnah Nabi SAW Dan seterusnya uh, Kita beralih kepada soalan yang ketiga Uh, ada juga pendapat ataupun sentimen uh, mengatakan uh, bahawa akhlak buruk anak-anak ni mungkin disebabkan oleh dosa ibu bapa mereka. Uh, jadi saya nak tanya pandangan datuklah. Adakah wajar untuk kita menyalahkan uh, ibu bapa disebabkan kesalahan yang dilakukan oleh anak-anak? Okey Okey tuan-tuan, saya nak sebut dua. Pertama, Allah Taala ni Maha Adil. Dia tak akan hukum anak pasal bapa dia tak ada kerana bapak kau buat dosa, anak kau aku bubuh dalam neraka. Yang tu Allah tak buat. Allah adil. Tapi kalau anak tu pilih tiru perangai mak bapak dia, yang salah setelah dia tahu yang betul, Allah hukum dia. Tapi ada tak kerana mak bapak tak betul, anak dia jadi tak betul? Ada ada kesan? Ada. Ada kesan. Maksudnya apabila Mak bapak Yang macam saya sebut tadi Jadikan anak ini Tak nampak langsung Perangai yang elok Macam saya kata tadi Kalau cakap dengan Anak Tengking Maki Ada bapak Na'udzubillah ni Hak rakam ni Kena rakam pergi habis Ada bapak Dia marah kat anak dia Dia kata kat dia, anak dia Weh anak haram Dia kata kat anak dia Anak haram Dia bapak Nauzubillah. Dia mencarut ke anak dia. Jadi anak dia pun yang itulah bahasa anak dia. Kadang-kadang anak dia pergi kata balik kat pak dia. Weh nak aram. Sebab dan orang apabila selalu sangat perkataan tu dia kata. Dia dah orang kata dah kebah dah telinga dia. Kadang-kadang saya jumpa sebagai orang, dia bercakap dengan orang kasar. Dia cakap kasar. Saya kata cakap kasar ni. Dia kata saya biasa macam tu. Nampak? Padahal orang lain tak biasa dengan bahasa dia. Pasal dia tak tahu. Kerana dia dikeliling, dia dengar yang itu. Sebab tu manusia ni untuk nak hidup baik, dia kena ada tiga nak hidup, nak betul anak kita ni, cuba kita cek lah rumah kita. Kena ada tiga benda. Yang pertama, dia kena ada bahan ataupun benda yang nak diajar tu yang betul. Kalau dalam bahasa akademik ni, dia panggil manhaj yang betul. Kena ada isi kandungan betul. Nak ajar apa? Kena jelas. Kata, nak jadikan anak ha, ni apa dia? Aku pun tak tahu ikut dia nak jadi. Ha, dia tak boleh. Kalau dia kata aku nak jadikan anak aku ni orang baik. Soleh. Tuan-tuan kalau anak kita soleh, baik. Baik dengan Allah Ta'ala. Dia jadi apa pun dia baik. Dia jadi cikgu dia baik. Dia jadi polis dia baik. Dia jadi businessman dia baik. Tapi kalau dia cikgu yang baik. Businessman yang baik. Dia tak baik dengan Allah Ta'ala. Banyak benda yang dia tak baik. Kalau dia baik dengan Allah. Dia soleh dengan Allah. Hal lain semua dia baik. Yang tu dulu kena betul nak bagi anak kita ajak apa. Yang kedua, siapa hak nak ajak tu? Siapa dia hak nak jadi contoh yang nak tolong ajak tu? Sebab tu kena cikgu yang betul. Di rumah mak bapak dia, guru dia betul. Kena tunjuk contoh yang betul. Karena budak, dia tak boleh faham apa yang kita ajar. Melainkan dia nak kena tengok macam mana guru tu buat. Dan guru pertama anak-anak kita, siapa? Kita. Yang ketiga, dia nak kena ada environment bahasa orang arab ni panggil dia kata bi'ah bahasa kita kita panggil kena suasana rumah tu macam mana kalau nak, nak anak jadi cerdik suasana rumah orang cerdik mak pun baca buku suasana baca buku suasana dia bercakap bahasa yang baik itu suasana dia tapi kalau di dinding rumah gambar plek-plek demikianlah kalau kita nak anak kita kemas rumah pun berselerak Mok pemalas, tak cuci rumah. Ha, macam itulah anak dia berkembang. Saya pernah cerita dalam kuliah saya. Apabila saya duduk khutbah, duduk cakap pasal masalah kebersihan. Satu orang perempuan dia bagi tahu pada saya. Dia hantar email panjang. Dia cerita tentang kebersihan. Dia kata, sebenarnya kebersihan ni, kalau tak diajar, Walaupun kita kata kena bersih, kena kemas. Tak dia ajar, dia tak reti. Dia kata dia hidup dengan keluarga dia. Dia kahwin dengan keluarga suami dia. Mak mentua dia asyik tak puas hati saja dengan dia tentang kebersihan. Padahal dia rasa dia buat yang terbaik dah. Dia tak apa salah aku? Semua tak kena kata aku tak kemas, pengotok. Lama-kelamaan dia tengok balik, dia tanya disuruh mereka cakap dengan dia apa yang betul. Mereka kata orang sepatutnya tak letak tawa macam ni. Orang letak macam ni. Yang ni orang tak atok macam ni. Oh baru dia faham. Kerana dia tak pernah tengok. Di rumah dia macam tu. Setengah rumah nak cerita. Mak dia tak tahu nak lipat kain ke apa. Sangkut sana, sangkut sini. Masuk rumah hapak. Dia okey. Pijak tangga rumah pasir. Malas nak sapu. Itu yang kita kayuh basikal dia kata. Hatta raja muda nak main depan rumah pun. Dia tak tahu nak cakap sikit depan rumah dia tu bagi bersih. Pasti dia kata, eh, okey etera ni. Ha, setengah orang kan. Orang dia nak keluar dia tengok wangi tak badan dia. Setengah orang kata, tak busuk lagi boleh ya. Ha, dia macam tu. Dia pahak -ha, tak busuk lagi tu. Tak busuk lah hidung dia dah sumbat dah duk bau yang tu dah lama. Saya nak cerita, nak cerita bagaimana manusia hidup. Bila satu orang tu pengotor di rumah dia pengotor dia buka kedai tepi jalan, orang tengok kotok, dia tahu kotok apa, okey. Eh? Pengotor. Huh? Saya pergi ke India. India, tuan-tuan tahu punya kotor. Ayam, hak goreng tu, dia letak talentai macam ni. Ya. Tak lapik betul, -betul dia goreng. Tapi orang India boleh beli. Dia tahu okey. Tonton tengok yang dalam India dalam dalam YouTube dalam apa hak tepi jalan cara dia bancuh cekau dengan tangan yang bubuh lentu kau nak makan. Sebab mereka tak dapat faham apa yang dikatakan kebersihan. Bila kita kata kotor, kotor apa? Kena dididik. Tu saya nak cerita. Kena didik kita ni di Perlis ni kita cita-cita supaya salah satu benda yang kita nak mahu orang main dari Perlis ni Orang tengok kita bersih Tuan-tuan pernah pergi ke Jepun? Uh, mungkin tak ramai tapi saya pergi Jepun 2-3 kali Jepun ni dia tak ada agama tapi dia sudah jadi culture dia Dah jadi budaya dia Dia bersih Dia cuci apa-apa pun kita pergi ke kantor kerajaan, kita pergi ke pejabat kerajaan. Kita ni, uh, kita mob kan. Dia, saya pergi tu, saya bawa program Japan Foundation. Uh, Foundation, saya dijemput. Saya tengok, dia masih sambil merangkak ni, dia cuci je. Eh. Dia bersih kan. Saya kagum, mungkin tak semua tempat kot, tapi saya tengok. Tapi dia cuci tu, tip top. Saya selalu cerita. Ni ni tuan-tuan ni ada yang nak buat rumah kan. Kalau kita nak buat rumah elok, kita tak boleh cari tukang yang tak pernah tengok rumah elok. Kata hang tolong buat ni bilik ayah aku macam macam five star. Dia five star pun tak nak tengok. Jadi dia buat ayam, pipe keluar kau tu, pipe keluar kau tu, sekolah pun banyak. Sinki macam ni, pipe lebih sampai sini. Itu yang duk patah lah. Kan? Lepas tu orang kata apa ni? Eh dia kata okey apa? Buka ayat boleh keluar. Sebab dia tak tahu apa yang dikatakan five star tu. Ha, macam orang tak pernah makan satu benda. Orang tak pernah tengok pemandangan yang cantik. Dia tengok longkang ada nyamuk pun dia okey dah. Sebab itu saya nak cerita. Kena jadikan anak-anak kita, diri kita ni. Wanita. Kalau kita bersih di rumah, Anak kita bersih di luar. Tapi kalau kita lebih kurang pengotok, kita macam tu. Tengok jari masing-masing ni. Kita ada anak kita. Kalau kuku pun hitam belah ni tak lama, yang ni panjang sebelah. Macam tu lah kita. Ini ha, ni saya sebut kadang-kadang detail lah. Orang kata, saya pergi ke satu orang, saya jumpa satu orang, satu orang konsul. Dia dulu bertugas di negara China. Dia kata Presiden China masa dia duduk terpaksa Presiden China hak besar tu terpaksa mengarahkan rakyat China mandi setiap hari. Padahal itu bukan kerja Presiden. Sebab rakyat China ni tak mandi. Bau busuk. Dia duduk okey dengan bau dia tu. Sehingga sekarang dia pada diwajibkan mandi, cuci diri, mula kemah. Ha, itu ha, baru boleh main negara kita. Tidak masa main awal dulu makan di hotel berebut. Duit ada tapi tak tahu nak hidup. Kita rakyat perleh ni, kita yang Tuan kata bermentaliti kelas pertama tu, kita mau yang tu. Ada ada kelas hidup. Agama ni, dia macam tu. Nabi kata, Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah itu cantik, dia sukakan yang cantik. Ha? Panjang saya pergi blend terus tu. Syazah boleh kita bagi peluang dia tanya noh. Siapa nak tanya apa? Satgi saya boleh berhenti awal kalau tonton tak tanya saya berhenti pukul setengah. Okey Datuk, uh, kita buka peluang eh. Ya, okay, kita, kita buka. buka peluang. Peluang kepada siapa nak tanya apa? Yang dia tanya. nak tanya, perkenalkan nama dan terus Datuk uh, terus tanyalah kepada Datuk Mufti dan uh, mic ada di tengah-tengah. Uh, mic ada di tengah ni. Okey dipersilakan siapa-siapa uh, yang nak tanya. Ada soalan tuan-tuan? Pihak sekolah ni kena bagi upah. Siapa tanya dapat hadiah. Baru dia bertanya. Siapa ada soalan? Tak ada saya nak ceramah lagi dua jam eh. Ada dari mana-mana? Okay. Ah, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Saya tak pasti lah ini adalah soalan Ataupun uh, Wahai tapi saya sangatlah menghubungkan Yang terdapat daripada Dato' lah uh, Mengenai uh, situasi saya Saya Untuk orang saya uh, naja Mila, dan Laila Daripada uh, Saya seorang ibu tunggal, Mengenai seorang anak lelaki Berusia 10 tahun um, macam mana yang Datuk cakap tadi uh, dia, dia, kita punya uh, terakhirnya ada untuk berjumpa di Syurga dan sama juga seperti ibu-ibu dan parents yang lain saya tu berhasil untuk uh, membawa anak, -anak saya ke Arif Tulang tapi uh, saya tidak mendapat kooperasi uh, ataupun kerjasama yang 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 sama dengan pendapat saya di tempat yang saya Jadi um, um, masa saya yang limited dengan anak saya tidak um, susah untuk saya uruskan uh, kalau macam contoh saya nak anak saya menghafal Al-Quran tapi saya tidak ada uh, kebolehan dalam menghafal Al-Quran dan saya tidak mendapat kerjasama daripada ex-sama saya untuk sama-sama membantu anak saya dengan adik itu. Jadi aku pendapat saya sangat song dengan um, masa depan anak saya yang um, sebab saya tak sangka dan dai uh, atau musanya jadi telah pun datang. Uh. Terima kasih. Soalan yang bagus dan penting untuk kita semua. Saya juga dan tuan-tuan. Apapun di dalam hidup ini hendaklah bermula dengan niat yang betul. Allah mengetahui niat seorang ibu. Manusia ada kelemahan dia, bukan semua orang pandai. Tapi dengan niat dia ibu yang ikhlas nak anak yang baik, Allah Maha mengetahui niat itu. Dan dia tidak mensia-siakan niat seorang ibu. Maka sertailah niat itu dengan doa yang tidak putus untuk anak-anak kita. Ini selalu saya sebut di dalam banyak ceramah saya daripada dulu. Allah Azza wa Jal, bila sebut supaya anak buat baik supaya ibu bapa anak taat kepada ibu bapa Allah kata wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsan imma yablughanna indakal kibara ahaduhum ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلُّ مِنَ جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا Tuhan kata supaya anak ni dia doa وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا katakanlah wahai Tuhan kesian kepada mereka berdua ibu bapa aku seperti mana كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا macam mana mereka itu membesarkan aku masa kecil Tuhan di dalam doa yang disuruh kepada anak doa pada ibu bapa, Tuhan mengajar ibu bapa. Maksudnya kalau awak tak elok didik anak-anak, doa tu tak kenalah pada awak. Karena doa tu kata wahai Tuhanku, kasihanilah mereka berdua seperti mana mereka membesarkanku semasa aku kecil. Kalau bapa tak peduli anak macam itulah doa tu kena kadar untuk dia. Tapi dengan struggle-nya seorang ibu ataupun bapa dalam membesarkan anaknya dengan segala kepayahan yang dihadapi, demikianlah kadar doa itu yang akan kena kepadanya. Quran amazing. Sebab itu maka setiap kita, orang yang baca Quran lancar pahala banyak. Yang baca Quran tak lancar, sangkut-sangkut. Allah bagi pahala yang sangkut tu. Pasal susah payah dia nak berusaha. Ibu bapa yang boleh hafal Quran, ajak anak Quran, Masya Allah. Tapi yang tak boleh Quran, dia sendiri duduk struggle diri dia. Tapi bersungguh nak bagi anak juga boleh baca Quran. Pahala ekstra untuk dia pada kesusahan dia. Ulama-ulama dahulu dia panggil siapa yang mengaji usul dia kata Qadrul ajri bi qadaril masyakkah. Kadar pahala dengan kadar susah. Maksudnya pahala ni lagi susah. Kita bukan cari yang susah tu. Struggle nak bela anak. Allah bagi kadar di atas kesusahan tu dan di atas niat kita. Jangan putus asa didik anak kita. Siapa pun kita. Mungkin kita ada masalah pasangan kita telah buat pada bahagian kita pasangan kita bertanggungjawab kepada Allah Taala di hadapan Tuhan nanti pada bahagian dia mungkin kadang-kadang sebagai insan kita rasa kecil hatilah juga rasa geram pun ada kenapa biar aku seorang saja tapi Allah tidak lupa wala tahsabannallahu ghafilan amma ya'maludz ya zalim Jangan kamu sangka Allah lupa apa yang dilakukan oleh orang yang zalim. Allah tak lupa apa yang dilakukan oleh zalim. Nabi SAW ha? datang An Nu'man bin Thabit. Nu'man bin Thabit, sahabat Nabi dia cerita. bapak dia nak bagi satu benda kat dia. Mak dia kata tanya Nabi dulu. Jadi ada hadis dalam Bukhari. Kemudian dia mai dia kata aku nak bagi hadiah ni kepada Nu'man. Nabi kata ali kulli waladik mislu. Adakah semua anak engkau kau dapat macam ni? Ke dia seorang saja yang dapat? Dia kata dia seorang yang lain tak dapat. Nabi kata la tusyiduni 'ala al-jawr. Jangan kamu bagikan aku jadi saksi kepada kezaliman. Banyak tu pun Nabi tak mau. Bagi ke anak ni, tak bagi ke anak tu. Bagi ke anak ni, tak bagi ke anak tu. Nabi tak mau. Nabi tak zalim. Apatah lagi kalau tak bagi langsung. bapa ataupun seumpamanya. Mak sentiasa besar di dalam hidup seorang insan. Sebab tu Nabi sebut untuk mak tiga kali. Baru sebut untuk ayah. Kalau Allah menghimpunkan kita dan anak kita di syurga. Mungkin ibu ataupun mungkin bapaknya tidak bersama. Tapi syurga tetap tempat yang, tempat yang gembira. Walakum ma tashtahi anfusukum. Bagi kamu di syurga itu apa yang diri kamu inginkan. Mau Allah gantikan suami yang baik. Allah beri yang kehidupan yang bahagia. Yang penting setiap orang laksanakan tanggungjawab ibu ataupun tanggungjawab dia sebagai bapa. Saya tahu banyak ibu tunggal. Kadang-kadang orang lelaki zaman lah ni, dia boleh belah selesai masalah dia. Dia tinggalkan isteri dah. Sebahagian tinggal anak yang tak berapa sihat. Mak yang struggle dengan anak-anak dia. Tapi Allah tidak lupa hal ni. Mudah-mudahan Allah berkati hidup. Walaupun kadang-kadang kita tak dapat ajak dia. Dia daripada mulut kita sendiri. Tapi kita usaha supaya dia pergi belajar agama. Kita hantar dia. Atau dia belajar benda yang baik. Dengan doa ibu. Dengan tempat yang kita usahakan. Mudah-mudahan dia jadi orang baik. Mungkin dia tak dapat ambil Quran daripada mulut kita. Dia ambil Quran daripada mulut guru. Yang kita yang usahakan untuk dia. Mudah-mudahan uh, doa pada anak kita. Tuhan tak lupa. Bangun. Hidup ni saya tahu sebagai ibu berat hidup ni. Tapi masa macam tu juga 24 jam. Duit kita kalau sebulan seribu setengah, seribu setengah juga. Tapi yang boleh untuk kita tambah sebelum gaji kita tambah, sebelum duit kita tambah, sebelum waktu kita tambah, ialah Allah menambahkan berkat bila dia tambah berkat, yang banyak tu juga, dia jadi melimpah hasilnya. Yang banyak tu juga, sejam tu juga, dia menjadi kesan yang baik dalam kehidupan kita. Sebab tu kita minta keberkatan umur, keberkatan kehidupan, keberkatan bagi rezeki kita. Tu yang kita kata, Allahumma barik lana fima razaqtana. Ya Allah berkati untuk kami apa yang kau rezekikan pada kami mudah-mudahan Allah berkati kehidupan kita insyaAllah ada soalan ni? ada soalan lagi daripada bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Yatohi, Salam. Uh, dalam ilmu psikologi dinyatakan menyatakan bahawa personaliti individu itu dipengaruhi oleh faktor genetik atau faktor genetik uh, yeah, jadi dalam Islam ada mana faktor ini mengambil keputusan sikap uh, atau panggilan baik anak -anak. Okey, terima kasih. Macam saya sebut tadi, pertama kita kena percaya bahawasanya kita manusia ini dia panggil dalam bahasa bahasa teologinya dia panggil mukhayyar. Mukhayyar ni kita ada pilihan nak jadi baik ataupun nak jadi tak baik. Sebelum tu, ha, saya pergi pada tajuk tu. Nak bagi faham tu. Benda dalam hidup ni ada dua. Ada benda yang kita pilih, ada benda yang kita tak boleh pilih. Perkara yang kita tak boleh pilih, Allah tak akan salahkan kita. Contoh apa kita tak boleh pilih? Mak bapak kita, kita tak boleh pilih. Anak yang lahir mari, kita tak boleh pilih. Kau tak boleh kita bincang dengan suami kita, abang. Anak kita hak kali ni bagi rambut rintin sikit, muka putih sikit. Mata bagilah celok sikit. Hari tu macam sepet banyak sangat. Yang ni bagi tinggi sikit. Kita tak boleh. Ini bukan order nasi kamdak kedai mama. Macam mana mai, macam tu lah anak kita. Apa lagi benda yang kita tak boleh pilih? Warna kulit kita, tinggi rendah kita. Kita tak boleh pilih. Kita Melayu, ada yang Cina, India. Kita tak boleh pilih. Apa yang kita tak boleh pilih, Allah tak akan hukum kita. Hatta dalam kejadian-kejadian. Kita bawa motor elok-elok. Tiba-tiba orang main langgar kita. Kita tak pilih. Kita tak berdosa. Bahkan Allah bagi pahala. Kerana kita menderita di atas benda yang susah. Yang benda kita tak boleh pilih. Tiba-tiba kita demam. Duduk elok-elok. Allah bagi pahala. Tapi kalau kita memang sedut rokok sehari 20 kotak. ah memang padan kita demam. Memang dapat dosa lah. Kan? Ha? Tapi kalau benda yang bukan kita pilih, kita berlaku, kita naik, buat kerja elok-elok, tiba-tiba terbalik tiang tu, timpa kita meninggal. Dapat pahala. Tapi kalau kita naik, aku ni hidup pun tak guna, Hidup susah, tarik tiang bagi timpa, di diri kita, yang tu kita masuk. Yang tu Allah hukum kita, Kena kita bunuh diri. Saya nak bagi faham bahasa. Bahagian yang kita tak boleh pilih ni, kita jangan takut. Bahagian ni Allah bagi pahala kat kita. Orang kata kita hang ni apa, walaik dia beradik hang cerah, hang sorang gelap ni pasal apa? Oh kecil hati kita. Dapat pahala. Pi kat sekolah orang hina, hang ni kemetot sorang hang. Kan? Kecil. Dapat pahala. Pasal bukan kita buat yang tu semua. Bahagian kita tak boleh pilih, Allah bagi pahala kat kita. Bahagian kita boleh pilih apa dia? Nak buat baik, tak mau buat baik. Nak sedekah tak mau sedekah, nak solat tak mau solat. Nak elak dosa tak mau elak dosa. Yang boleh pilih, yang ni Tuhan hukum kita kalau kita pilih yang salah. Tonton clear tak yang tu dulu? Jelas tak? Bila tonton clear yang ni baru saya boleh jawab yang tu. Ada pula dalam kejadian Tuhan ni Tuhan ada bagi sifat manusia ni dia tak sama. Contoh nak bagi mudah. Nak rojok pada soalan yang kawan kita tanya. Dia ni memang kad beradik dia ni baran. Pok dia, baran. dia pun baran. Pantang apa menggelegak. Cepat nak marah. Ada orang memang dia pok dia semua memang slow. Orang kata apa? -apa slow. Buatlah. The... Biar bi. Dia tak marah. Ada orang pantang marah. Dia baran. Dia bukan pilih nak baran tu. Memang dia kaki panas baran. Jadi panas baran tu satu ujian Allah pada dia. Dia tak boleh pilih tu. Tapi yang dia boleh pilih apa? Nak sabar ke ataupun tak mau sabar? Dia nak sabar ke dia tak mau sabar? Bila dia tahu dia jenis panah baran, dia ingat hadis Nabi, dia ambil uduk, dia duduk, dia tak bangkit. Sebab tu ada orang datang kepada Nabi, bila dia minta, Oh sini ya Rasulullah, pesan kepada aku ya Rasulullah. Hak orang lain Nabi pesan macam-macam. Hak dia Nabi kata, La tazab, Jangan marah. Dia tanya pesan lah. Bagi kukur Rasulullah lagi. La taqdab. Jangan marah. Nabi dia ulang tu ke dia. Pasal Nabi tahu ni kaki baran. Kaki baran. Untuk dia tu bila dia sabar. Pahala dia berlipat kali ganda. Lebih daripada hak cool tadi. Memang dia dah cool lah daripada asai. Pasal genetik dia jenis baran. Tadi. Dia jenis nak marah. Demikian itulah juga ada orang kadang-kadang benda-benda yang seperti ini. Ada orang petah, ada kurang petah. Allah Ta'ala uji orang seperti ini. Jadi bila dia uji kita yang tu, kita cuba uruskan ujian dia tu. Dia kata, hang jenis, hang cita apa jenis, slow, aku jenis nak angin. Dia kena ada usaha yang lebih pasal nak angin dia tu. Allah bagi pahala lebih. Macam orang yang susah ada orang yang senang lah. Hang tak apalah lahir dalam keluarga kaya. Aku lahir dalam keluarga susah. Macam tu lah. Ha, macam tu. Maka kita ada kadang-kadang genetik tu mempengaruhi sebahagian sikap. Tapi Allah dah bagi dah. Yang ini kau buat, yang ni jangan kau buat. Dan dia bagi pula petua. Kalau marah macam mana nak buat. Kalau sedih, ada orang pantang sikit sedih. Ada orang hampa kata lah kat dia, dia buat dek. Ya. Orang kata, hang ni teringat baik. Ada orang pantang cuit sikit. Amboi, merajuk tak mau. Ada orang. Bukan kata dia, mak dia pun macam tu. Tok dia pun dulu macam tu. Jenis orang kata apa? Nipih perasaan. Ha, tapi bila dia tahu perasaan macam tu, dia disuruh untuk belajar bagaimana untuk sabar. Bagaimana untuk tak bersedih. Bagaimana untuk menyebut Inna lillahi wa inna ilaihi Bagaimana nak sebut la haula wala quwata illa billah? Ada petua petua yang Allah bagi di samping dia cipta kita, dia bagi yang ni bahan dia. Kau macam ni, kau pijari, yang ni ubat dia. Semuanya itu sebagai ujian, tujuan dia kalau berjaya ujian tu kau masuk syurga. Kalau tak berjaya, kau tak dapat tempat yang istimewa ni iaitu syurga. Ha? Jelas ke yang saya cerita ni? Okey. Terima kasih. Okey, satu lagi soalan. Sah Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Sila. Saya Muhammad Bina Azwar dari UDM. Okay. Uh, saya nak bertanya satu soalan kepada uh, Datuk. Jika uh, seseorang tu meninggal dunia kan? saya akan membacakan doa kepada Sifat Tilak Allah maafillah rumah akan mengambil apa ini dan panjanglah doa itu dan ada satu uh, dalam doa yang panjang tu ada satu doa yang dimana uh, saya mendoakan agar uh, saya ikut doa Nabi Muhammad Nafis uh, kita nak rumah yang terbaik kepada semati keluarga yang terbaik yang terbaik kepada semati pasangan yang terbaik kepada semati kalau saya uh, uh, berbahagia dengan uh, ibu bapa saya uh, dan saya nak skip doa keluarga yang terbaik boleh Okey, terima kasih banyak. Karena dia kata dalam doa tu kita doa Allahumma Allahumma abdil ahlan khairan min ahlihi wa zaujan khairan min zaujihi wa daran khairan min darihi kan. Ya Allah jaga gantikanlah rumah yang lebih baik pada rumah dia, keluarga lebih baik pada keluarga dia. Dia begini tafsirannya. Yang pertama bermaksud bila dia meninggal kita masih di sini dia dah pergi ke sana alam barzakh sangat misteri dia adalah alam antara kehidupan di dunia ni dan dia belum lagi pergi ke akhirat tu dia between antara dua ni banyak sarjana-sarjana pemikiran di dalam semua agama bukan saja Islam dalam Kristian pun tulis, dalam Judaism pun tulis. Tapi sarjana Islam of course telah tulis tentang apa maksud barzakh Yang menjadi perantara antara kita dan alam yang sebenar. Yang alam ni kita dah tak jumpa si mati tu. Tapi kita still lagi juga boleh sedikit ada konteks di sudut ada benda yang dia tahu apa yang berlaku di dunia ni. Contohnya, contohnya, kalau kita pi bagi salam ke ahli kubur itu, dia mendengar salam. Tapi dia tentu tak boleh buat apa. Tak bolehlah minta tolonglah bagi bisnes kita berjaya. Tak boleh seperti yang dia buat. Tapi dia dengar tak salam, dia dengar. Kan? Bila kita kat fikir kubur. Kita sebut apa? Assalamualaikum ya ala diari minal mu'minin kan? Kita, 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 kita pagi salam dah. Al Imam Ibn Qayyim Al Jauziyah dalam kitabnya Al Ruh dia menyebut bahawasanya tentulah Allah Nabi tak suruh kita bagi salam pada kayu dan batu. Tentu dia suruh kita bagi salam pada yang mendengar. Ertinya ahli kubur itu men mendengar. Ahli kubur itu mendengar. Ada riwayat Dabu Dawud yang sebagian mendhaifkan disebut in kana ya'rifuhu fi dunya jika dia kenal di dunia dia Hadha fulan. Ini fulan. Aku kenal dia. Bila seseorang pergi ke kubur. Jadi dia macam tidak terus ke sana. Sedikit ada di sini. Tapi dia ada kehidupan di barzakh itu. Kehidupan di barzakh itu yang kita belum ada. Di situlah yang minta dia ada kehidupan yang bahagia. Sementara kita nak berhimpun dengan dia di syurga besok. Supaya dia tidak kesunyian di situ. Karena di situ ada kehidupan yang tersendiri. Ha. Dia akan berkenalan, dia akan jumpa di situ. Sama ada dia jadi raudatun min jannah, taman daripada taman-taman syurga, ataupun hafratun min hafarin nar, dari lubang daripada lubang-lubang neraka. Dan ini saya sebut dalam banyak. Tentang kehidupan di sana. Kita bila kita mati. Tubuh kita di sini tempat ruh ini duduk. Ruh ini. Sebab itu semua benda Nabi boleh jawab yang Nabi tak boleh jawab tentang ruh. Yasalunaka 'anil ruh qulir ruh min amri rabbi. Mereka bertanya engkau tentang ruh, katakan ruh adalah daripada urusan Tuhanku not you know me understand what ruh is tak dapat faham apa itu ruh tapi yang kita tahu tubuh kita ni walaupun musnah ruh tidak musnah dan ruh ni ajaib bila kita dapat berita yang menakutkan tubuh kita tak cedera tubuh kita tak sakit tapi ruh kita ketakutan kita boleh demam. Walaupun orang tak sentuh kita. Ini keajaiban ruh. Dan ruh dia mempunyai sense. Dia mempunyai satu panca indera dia tu. Dia dapat mengesan benda yang mungkin tak dapat dikesan oleh telinga. Kadang-kadang dia rasa macam orang marah. Aku rasa macam tak sedar hati yang ni. Tengok mak dia sakit. Tengok anak dia jatuh sakit. Orang tak bagi tahu lagi. Tapi ruh ada keajaiban dia yang Tuhan bagi jadi. Ini special tentang ruh yang Tuhan ciptakan. Ruh ini berpindah. Sebab itu Allah kata, bila hat, ruh ni walaupun tubuh kita musnah, ruh tak musnah, ruh itu bukan saja hidup, dia carry memory. Dia carry memory. Sebab itu bila kita angkat jenazah, kita hormat. Walaupun ruh dia tak ada, tapi ruh dia Tahu hangpa tak hormat kat tubuh Macam tu lah. Sebab tu. Bukan soal tubuh tu, roh dah, dah tak ada. Tapi penghormatan. Alaisat nafsan. Tidakkah dia tu nafs? Nabi, nabi Tidakkah dia itu nyawa? Quran kata dalam surah Baqarah. Kullama ruziku minha min samarah. Qalu hadha alladhi ruzikna min qabl. Wa utubihi mutasyabihah. Setiap kali mereka diberikan rezeki di syurga, mereka kata yang ni yang pernah diberikan pada kita sebelum. Sebelum ni, bila dia ahli syurga nak makan syurga, nak makan buah di syurga, dapat rezeki di syurga, yang ni pernah kita dapat dah sebelum ni. Perkataan sebelum ni, ahli tafsir dua. Sama ada sebelum tu dia dah makan di syurga, ataupun sebelum tu dia ingat makanan yang didu di dunia min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutashabihat setiap kali buah tu datang dia kata yang ni pernah dah kita makan ni Allah kata kita bagi yang sama saya buat contoh lah nak pergi faham mungkin mungkin contoh lah bukan ada bukan ada hadis makan eh ni macam dengan rambutan tapi nampak je sama rasa tentu tak sama yang di dalam syur syurga kalau rambutan dia ingat durian dia ingat anak dia dia ingat tak kita ingat tak rumah kita dulu kita ingat tak markah kita lama kita ingat tak suami kita kita ingat tak bila kita, kita akan membawa memori ini juga bersama ini kena satu bak khas Tiga empat jam Tentang filosofi rohani Tapi uh, Yang saya nak cerita ialah Bila kita pergi ke alam Barzakh Mak kita mati Suami kita mati Ayah kita mati Adik beradik kita mati Dia belum lagi berpindah pada satu lagi Dia duduk pada satu stesen Di stesen itulah pada sebahagian tafsiran yang minta dia dapat kebahagiaan yang lebih baik sebelum kita pergi. Itu satu tafsirannya. Satu lagi maksud kalau dia tu kita doakan kalau hak di dunia ni tak bagus, dia dapatlah ahli yang lebih baik. Tapi kalau ahli di dunia ni dah bagus, tentulah hak di dunia ni lah akan mengambil tempat dia. Ha, kalau untuk tempat tu memanglah di akhirat lebih baik. Tapi keluarga, kalau keluarga hak dua ada di dunia ni menyeksa dia, biarlah dia dapat yang lebih baik. Tapi kalau di dunia ni lebih bagus, tentulah dia ingin. Karena di syurga, manusia mendapat apa yang dia ingini. Sehingga dalam hadis, Nabi SAW sifatkan ahli syurga, sehingga, tamanna ya abdi, wahai hamba, Tuhan kata, sebut apa yang kau nak, bila masuk syurga. Hamba ni sebut semua, semua yang dia nak. Saya sebut, dia kata, habis ni aku nak, habis cita-cita dia yang dia nak. Allah hadirkan. Allah kata, Allah kata, wa kaza lam riwayat. Tidakkah engkau dulu pernah nak ini, ini, dia pun dah terlupa dah. Dia kata, ya wahai Tuhan, hari ni aku bawa mari yang lebih baik daripada tu. Demikianlah syurga. Mungkin dia kata, tidakkah dulu kau berkenan pada dia ni? Hari ni kau ramai segak pada tu lagi. Macam itulah. Tidakkah hari dulu kau ingin suami yang macam ni? Hari ni aku bawa yang lebih baik daripada tu. Demikianlah. Syurga. Sebab itu kita ni boleh dah tua, dah habis. Boleh berhenti bercita-cita nak beli motor. Berhenti bercita-cita nak beli rumah. Berhenti bercita-cita nak ada kereta. Berhenti bercita-cita nak pergi mana-mana. Tapi tidak boleh berhenti cita-cita untuk masuk ke syurga. Itu cita-cita yang sentiasa hidup dengan kita selagi mana kita hidup di dunia ini insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala rahmati kita. Ada soal lagi tak ada kan? Oh ada ada soal. Okey okey last. lagi. Lagipun hujan tuan-tuan di mana? <laughs> Dan... Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya sebagai anak-anak Ah -anak, kan? uh, wajib tak lah kita guruji setiap satu perintah atau mak ayah kita Contoh mungkin ah uh, mak ayah kita ada pilihan di contoh ah uh, universiti yang dia nak hantar. Kita pun ada pilihan kita juga. Jadi pada sangkaan kita tu yang kita pilih tu lebih okay. baik. Pada sangkaan mak ayah kita tu yang lebih pilih tu yang okay. lebih baik. Jadi, misalnya macam mana apa ada apa pilihan yang pilih? Okey. Terima kasih. Ada beberapa benda yang mana pilihan mak bapak kita kita rasa kurang baik dibandingkan pilihan kita. Dan dalam pilihan tu ada pilihan yang memberi mudarat. Ada pilihan yang tidak memberikan mudarat. Saya buat contoh dulu hak beri mudarat. Baru saya pergi pada itu. Contohnya. Kita nak kahwin dengan satu orang perempuan soleh. Laki lah ni. Mak kita tak mau dia nak hak macam artis tu sikit. Kata kalau kan. Kita tahu yang ni huru hara benar -benar ada Okey. Kita wajib taat kepada dia ataupun tak? Satu contoh. Contoh yang kedua, contoh yang lebih ekstrim. Sahabat orang pernah tanya Imam Ahmad contoh ni. Pasal Sayyidina Omar, dia pernah memerintahkan anak dia Abdullah bin Omar talakkan isteri dia. Dan bila ditanya Nabi, Nabi suruh talak juga. Dan dia talak isteri dia. Orang tanya Imam Ahmad, kalau bapak kita suruh kita talak isteri kita, kita nak kena talak ke tak? Macam mana tak? Abdullah bin Omar taat kepada Sayyidina Omar. Kata Imam Ahmad, In kana abuka mithla Omar, patalliqah. Jika bapa hang tu macam Sayyidina Umar, Omar, hantarlah lah. Tapi kalau bapa hang pun duk berdengung elok ke Yang ni tak patutlah pergi talak isteri yang tak salah apa-apa. Bila Umar suruh, artinya suruhan dia tu benar. Dia tahu pasal apa dia suruh dari segi agama. Okey. Ibu bapa kita pun macam tu. Kalau dia suruh kita kahwin dengan perempuan yang tak baik, ada nas yang suruh kita kahwin dengan perempuan yang baik. Tapi kita tak kasak dengan dia. Kita mungkin tak taat dalam hal itu. Tapi dalam hal kehidupan dunia yang kita pun tak tahu kita ke lebih baik pandangan, dia ke lebih baik pandangan, mentaati ibu bapa dalam hal yang seperti itu, mempunyai pahala kerana meredakan ibu bapa di dalam perkara yang mana kita pun tak dapat buktikan. Pilihan kita lebih diredai oleh Allah daripada pilihan dia. Melainkan kita tak mampu dia suruh kita belajar medit. Kita memang dok tak tahu. Kita memang kita memang tak mampu lah. Tangan pegang pisau pun potong jari sendiri. Macam mana nak jadi doktor. Misalnya lah nak bagi faham. Kita ni dia tak faham matematik. Dia tak tahu apa. Dia dok suruh kita pergi belajar accountant lah apa. Kita ni bak kira-kira ni cukup lemah. Dia tahu. Kita tak mampu. yukallifullahu nafsan illa usaha. Tuhan tak mewajibkan satu orang. Apa melainkan apa yang dia mampu. Tapi kalau kita mampu taat kepada dia, dalam perkara yang tak merugikan dunia dan akhirat kita, kita taat pada dia. Kerana Nabi SAW, apabila Abdullah bin Amr Ibn Al-As datang kepada dia, dan mengadu tentang bapa dia, Nabi kata kepada Abdullah bin Amr, Ata' abaka madama hayya. Taat pada bapakmu selagi mana dia hidup. Ha. Maksudnya, kalau boleh taat tak? Kalau melainkan hal yang kita tak boleh taat. Kerana suruhan dia itu telah bersalahan dengan apa yang Tuhan mahu. Kita tak taat. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laisa laka bihi ilm fala tuti'huma wa huma fid dunya ma'rufa. Jika ibu bapa kamu suruh kamu syirikkan aku dalam perkara yang kamu tak ada ilmu mengenainya, jangan kamu taat pada mereka tapi buat baiklah dalam perkara dunia. Maksudnya kalau mak bapa kita kata mak macam tu, mak tak mengaji, mak mana tahu. Janganlah kata macam tu. Kata minta maaf lah mak, cik memang tak boleh. Kita bagi tahu wa sahib rumah fid dunya ma'rufa. Cakap dengan dia elok-elok dalam urusan dunia ni. Kadang-kadang hati kita memang tergesa sikit dengan cara dia buat. Tapi kita cakap elok-elok kerana kita bukan harapkan pahala daripada dia. Kita harapkan pahala daripada Allah Jalla wa'ala. Okey, terima kasih banyak. Hujan pun turun lebat. Kalau saya ceramah pun tuan-tuan hak belakang tak dengar. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmati. Terima kasih bagi semua yang sudah mendengar. Saya dah terlupa kepada Puan Moderator Ustazah kita di belakang ni. Duk jawab ni. Terima kasih saya bagi balik ke Ustazah uh, Faizah untuk uh, menyimpulkan majlis ini. Okey Alhamdulillah terima kasih. Uh, kita telah sampai ke penghujung masa sangat mencemburui kita dan saya ucap terima kasih kepada saya bersama Datuk Mufti di atas pandangan dan nasihat yang begitu berharga semoga apa yang disampaikan oleh Datuk tadi dapat memberikan uh, panduan dan inspirasi kita dalam mendidik anak-anak kita Uh, ke dalam nilai yang uh, Sebenarlah Islam Islamnya sebenar. Jadi terima kasih juga kepada hadirin, hadirat tuan-tuan puan-puan dan anak-anak yang sanggup uh, menunggu sehingga ke akhir. Jadi tadi saya mulakan dengan pantun, saya akhirkan juga dengan pantun. A uh, buah rendang teduh di laman, buahnya lebat rezekinya berkat. Didik anak dengan keimanan, saham ibu bapa hingga ke akhirat. Uh, jadi mudah-mudahan kita dah bimbing dah uh, anak kita dengan acuan yang benar dan kita uh, hadap uh, dengan anak kita dengan kesabaran mudah-mudahan segalanya ada pahala di sisi Allah Subhanahu taala akan menjadi saham untuk kita di akhirat sana dan sekian saja daripada saya dan juga Datuk Mufti dan saya serahkan ke majlis kepada pengerusi majlis wabillahi Taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh